Okay, so please look at your notes. Kita ada ada punya nota kat sini kan. Tak biasa kan. Okay. Alright, kita dah belajar itu isotopes. Lepas tu kita belajar radioisotope. Apa maksud isotopes again? Apa maksud dia? Awak dah belajar dalam chemistry isotopes. Apa ke benda? If you have any example ke? Anybody? Create je ni. Okay, same proton, different neutron. Yes, maknanya the element sama. For example, carbon. Tapi dia different nucleon number. Sebab disebabkan different neutron. Macam carbon 14, carbon 12, carbon 13. Itu yang terpopular lah kan. Okay, itu masuk isotopes. And dalam kehidupan sehari ada function. Every different types of isotopes tu ada kegunaan dia. Okay, kita dah belajar kan. Okay, lesson tadi banyak reading lah. Dah lama tak ngajar rasa pelik, lama tak cakap. Okay, let's start. Lesson 3. Isotope, apa maksud isotope? Okay, radio isotopes adalah unstable isotope. Ingat, apa maksud radioactivity adalah from unstable nuclei menjadi stable nuclei. Ditemani dengan release of photons. Ingat eh. Radioactivity maksud dia from unstable nucleus dia bertukar menjadi a more stable nucleus bersama-sama dengan release of photons, maksudnya photons ataupun energies photons je. So kalau radioisotope maksud dia lah unstable isotopes which decay to give out jap. Okay. Unstable isotopes which decay and give out radioactive emissions. Okay. User dia banyak. Okay. Dia pecahkan kepada dalam in this case ada medicine, agriculture dan juga industri and archaeology lah. Okay. Tanya saya, oh, kenapa lagi sembunyi sodium 24, tecmium 99, xenon 33. Tak really lah, not really per se. Tapi soalan aku tanya most about dia punya half-life je. Ikut kesesuaian, oh bagus, half-life panjang ke pendek, lama ke sekejap tu. So in a way awak tak hafal lah, cuma awak kena, kalau hafal, kalau tahu bagus lah, it's good to know half-life apa se. Serius lah petang ni, macau lah. Ingat half-life is the amount of time taken untuk mass of nuclei tu menjadi separuh. Nama pun half-life lah ni. Contohnya ni lah, nampak ni? Half-life. Contohnya you start with 2000. Awak start dengan 2000. Okay, again, apa maksud half-life? Masa diperlukan untuk turun jadi separuh. So daripada 2000 jadi 1000. Okay, tengok 1000. Masa dia 8 minit. So half-life untuk set ni adalah 8 minit lah. Maknanya setiap 8 minit dia turun jadi setengah. Tak percaya tengok 2000 kepada 1000 8 minit. Tambah lagi 8 16 kan. So 1000 bagi 2 dari 500. Nampak? Dia separuh. Separuh, separuh, separuh. Half of that, half of that, half of that. Eh, lupa dah. Banyak sangat makan tak nenas ke apa. Okay, start dengan medicine. Okay, medicine. Banyak sangat guna. Kalau awak ada abang kakak ataupun mak ayah doktor pun diorang pakai radioisotop dekat dalam diorang punya tempat kerja lah. Okay, first of all start dengan sodium. Sodium 24. Half-life dia adalah 15 hours. Maknanya setiap 15 jam dia turun, turun, turun jadi setengah. Function dia apa? Untuk detect blood clots. Ni biologi lah, thrombosis. Maknanya kalau kita ada darah beku, contohnya orang ni selalu
kita selalu letak dekat orang accident. Sebab dia trauma, contohnya accident kereta, ada dia bang kepala dia dekat tepi kan, dekat pintu kereta. So nampak dari luar macam normal aje, macam okey, tapi doktor kena inject sodium 24 and dia boleh tak ada ketulan-ketulan darah tu. Sebab tak bagus kan, kalau ada blood clot boleh matilah sebab dia sekat the oxygen coming to your brain. Cara function dia, sodium tu inject dalam darah, maknanya dia ambil sodium ni, dia inject dalam your blood. Lepas tu dia akan release gamma dengan beta. Maknanya kalau ada gamma and beta, maknanya adalah blood clot tu. Okay, ni tak apa kan, like I said, more reading je. Technium 99, okay, half-life dia lama sikit, 6 hari. Tak mati ke se? Tak mati. Tak matilah, okey je. Sebab ingat gamma dengan beta dia punya ionizing powers medium dengan low kan. Alpha yang bahaya. Alpha ni bahaya. Alpha radiation is very dangerous sebab dia punya radiation power tinggi. Kan, sebab dia ada 4 proton kan. 4 proton, sorry. 2 proton, 2 neutron. Tak kisah, tapi dia ada 2 proton. 2 charge. Proton tu dah lah berat. So kalau dia langgar anything, dia akan attract, dia akan sedut all the electrons from your body. So bahaya. So kalau gamma dengan beta ni, okay. Tak salah. Okay, itu 15 jam. Kalau technium nanti lama sikit, dia ada 6 hari. Function dia untuk apa? Untuk study the blood in heart. Sama juga, dia akan emit gamma. So kalau ada gamma, adalah benda tu. Okay, ni banyak biologi lah the technium is combined into samples. Lepas tu, again, inject dalam badan. Yes, pakai gamma. Okay, yang ketiga, xenon 133. Half-life 5 hari. Pakai untuk apa? Untuk study lung function. Ni gas, ingat. Xenon ni dia inert gases kan? Sama group dengan helium. Kan? Ke tak? Kan? Betul kan? Inert gases. Xenon, helium, argon. Cuba tak ingat, lupa dah lama tinggal kimia. Okay, betul lah. Group 18. Okay, good. So, dia gas. So, function dia untuk study lung, kan doktor buat. Boleh tengok image lah. Doktor akan suruh pesakit tu inhale. Doktor kan macam orang, kalau orang asma tu kan, yang benda tu semua. Dia akan ambil, dia akan sedut the xenon gas. Again, kalau ada gamma ray, nampak gamma ray, maknanya adalah adalah dia boleh check ada apa, ada masalah paru-paru ke, ada apa-apa ke, something wrong with the breath ke apa. Ni pakai gamma je. So, no alpha or beta radiation is produced. So, tak adalah ionization. Terselamatlah punya paru-paru. Okay, ingat. Again, sodium untuk blood clot. Technium, study blood dalam heart, jantung. Xenon untuk lung. Keempat, iodine 131. Okay, function dia. Half-life 8 hari. Untuk, ni penting lah. Ini doktor pakai kalau untuk orang. Boleh tengok tak? Awak kenal tak pelakon yang ada ni? Apa nama pakcik tu lah? Yang dia ada beguk kat sini. Bukan beguk, macam ada thyroid. Kenal tak nampak? Apa nama pakcik tu lah? So pelakon cerita Melayu lah. Yang badan ni kulit gelap-gelap, yang dia punya tengkuk tu ada ni. Kimi Rus pun ajar. Kesian Kimi. Pakcik sini memang lupa tu. Ini kalau beguk juga. Kalau beguk pun, kalau tak dirawat akan jadi macam tu. Pelakon ada thyroid. Benda.
Tak ada pula. Apa nama dia? Lupa lah. Tapi basically ni lah. Beguk ni kan. Sebab ada thyroid gland. Dia punya fluid dekat thyroid tu swollen. Bengkak. Bahaya eh. Bukannya boleh affect your appearance lah. Dia boleh buat masalah. Kalau lelaki dia boleh buat mandul lah. You cannot have kids. Okay. Thyroid ni. So doktor nak detect macam mana, dia kena pakai Sidik Husin. Oh betul. Sidik Husin. Dia dah pati. Sidik Husin. Oh, betul. Betul lah. Okay, Sidik Husin. Yes. Ni dulu tengok. Before dia okay, tapi dia ada start ada masalah thyroid ni lepas dia dah tua-tua sikit lah. Popular ni, sebab berlakon cerita Melayu kan. Okay, tu sebab thyroid. Lah, tu thyroid ke? Tu kau ingat apa? Beguk. Okay. Alright. So, doktor use iodine 131 untuk detect thyroid. Maknanya kalau lagi banyak reading, dia check daripada hari ke hari kan, macam day 1, day 2 sebab ada 8 hari. Dia check. Kalau dia punya reading tu makin banyak, maknanya something is wrong lah. Maknanya it's getting worse. Dia pakai iodine 131. Ni dia punya ni. Dia punya graf ni lah. So kalau P ni is dangerous sebab dia punya thyroid ni very active. Wow. Oh, ada breakfast lah. Thank you. Makan eh, korang makan belum? Bagel ni, bagel, bagel. Puasa. Alhamdulillah. Okay. Iodine. Iodine 131. Okay, next. Dia punya isotop. Iodine 123. Ingat tengok. Dah lah lain nombor of neutron. Dia punya half-life pun lain. 131, half-life 8 hari. Lama tu. 123, sikit je beza. Ada 13 hours. Tengok tak dia punya beza dia. Full review tak ada review apa lah. Nanti saya buat video you. Nanti vlog-vlog. And the uses pun berbeza. Iodine 131 untuk detect thyroid. Iodine 123 dengan half-life ni 13 jam kita pakai untuk detect blockage dekat buah pinggang. So if something wrong with your kidney, doktor akan inject literally. Asli ni macam inject tu. Dia cucuk. Dia akan tepuk lubang kat punya pinggang ni. Dia buka. Dia akan buka punya ni, perut ni slice sikit, dia buka-buka sampai jumpa punya tube yang masuk ke buah pinggang tu, dia inject kat situ. Saya tak nak tengok lah dia punya pemudahan, just my friend lah beritahu macam mana dia use iodine ni untuk check masalah batu karang. Kan batu karang kan, kalau awak tahan kencing, tahan kencing lama sangat, the urine tu akan mengeras jadi crystallize. Itu bahaya kalau awak rasa nak buang air, jangan tahan-tahan. And batu karang ni bukan kena kat orang tua je, budak-budak pun selalu kena. So kena kat budak-budak. In fact lah, okay, sejarah sikit. Dulu, ni last start gerakan feminism ni. Dulu, kalau awak pernah tengok cerita apa, saya ingat dah. Dulu perempuan, dia galakkan masa zaman nak meliberalkan gender stereotype lah, kan dulu perempuan duduk rumah je kan. Tapi that time dia nak try buat masuk perempuan untuk join the labor force. So dia orang ambil kerja sebagai dekat mining, dekat apa mining Melayu lah, dekat timah, kilang timah, perlombongan. Oh my god, mining kat perlombongan. Tapi masalahnya tak ada toilet kan, tak ada toilet stand alone. So kalau lelaki tak ada hal, dia kencing merata-rata je. Tapi perempuan ni segan lah kan, dia orang terpaksa tahan.
So what happens at that time, kes batu karang sangat tinggi sebab perempuan tak boleh lah kan nak buang air secara bebas macam lelaki kat tepi semak apa. So balance tu, I think it's very good pasal feminism. Okay, itu pakai iodine 1 to 3. Next one. Sama juga dia punya isotopes. Iodine 1 to 5. 60 hari. Tengok. 8 hari. 13 jam. 60 hari. Okay. Users pun berbeza. Kita pakai iodine 1 to 5 untuk detect. Sorry, untuk estimate berapa banyak darah. You can estimate the volume of blood. Ini kalau orang trauma lah, kalau accident ataupun kalau ada extreme bleeding, kita nak tahu berapa banyak darah kita nak bagi lagi dekat dia. Kita kena tahu dulu berapa banyak darah yang dah ada ataupun yang sedang ada dalam at that period of time. So you have to inject iodine 1 to 5 untuk know berapa liter, berapa cc, berapa ounce darah yang ada dalam your body. Sebab nanti takut kalau kita bagi lebih banyak darah pun tak boleh, kurang darah pun tak boleh, kita bagi back the blood back tu kan. So we use iodine 1 to 5. Okay, last one untuk medicine, kita pakai cobalt 60. Cobalt 60, simbol apa? Siapa tahu apa simbol untuk cobalt? CO, CU copper, C carbon, CA calcium. I think CO kot. CO kan? Yes. Okay, cobalt ni untuk detection, untuk treatment of cancers. Ini widely used large dose of gamma radiation for treatment of internal cases. Dia punya half-life lama, 5 tahun. So for example, kalau awak ada 1 gram cobalt, lagi 5 tahun baru jadi setengah gram. So it's panjang lah, very long. A restricted beam of gamma radiation is carefully directed to the cancer site from an external cobalt source. This dangerous source is heavily shielded. Tapi bahaya. Cobalt 60 ni bahaya sebab dia ada release gamma. Gamma ni kan dia ada a very high apa, penetrating power kan. So dia kena fokus. Bahagian yang tak nak pakai tu kita kena shield lah dengan lead dan juga dengan concrete wall in some cases lah. Okay, selain itu kita tahulah cobalt CC tu pakai juga untuk nak membersihkan awak punya surgical equipments, awak punya apa, scalpel, awak punya gunting lah, semua tu kan bahan-bahan bedah. Lepas basuh dengan sabun, awak kena expose. Banyak cara kita boleh pakai cobalt 60. Ada juga doktor saya tahu dia pakai UV light, dia tembak dengan cahaya UV. Cobalt 60 ni basically gamma ray lah. Okay, alright. Nothing much, like I said, more reading. Nanti ada masa kita tengok video pula. Okay, boleh eh, tak ada masalah. Okay, untuk industri iaitu penggunaan dalam kilang-kilang dan juga kedai-kedai dan juga ni lah, market lah, company. First, strontium 90, lama ni, 28 tahun dia punya half-life. Okay, ini kilang kertas pakai, I know. Sebab untuk pakai, nak detect ketebalan of the paper. Sebab dia emit beta, ingat. Beta punya penetration power is medium kan. Paling kuat gamma, tengah-tengah beta, paling lemah untuk penetrate adalah alpha. Tapi kalau ionizing power terbalik, kalau ionizing paling kuat alpha sebab dia ada 2 proton. Proton kuat tu dalam berat. Followed by beta. Beta ada 1 elektron. Okeylah, elektron kan walaupun ringan tapi okeylah dia ada charge negatif sikit je. Paling lemah untuk ionization adalah alpha, gamma sebab dia tak ada charge, neutral je. Okey. Strontium ni dia release beta. Okey, kenapa? Apa maksudnya, macam mana kita pakai strontium ni untuk check ketebalan kertas ni? Okay, baca kat sini. A radioactive source containing strontium 90 is placed at one side of the paper and the other side adalah dia punya detector. Macam ni.
Banyak ni kertas kan? Kertas. So, kat atas ni dia akan release strontium 90 yang ada beta tu. Bawah ni dia punya detector. Bayangkan ni, ni, ni detector dia. Ini strontium. So, dia boleh main-main dengan ketebalan. Okay. Dia ada macam meter dia. Dia punya jarum. Kalau dia, dia sand, lepas tu dia punya reading kuat. Maknanya, kalau reading kuat, maknanya kertas ni terlampau nipis. It's too thin. Ibarat macam tak ada je. Faham tak? Kalau tebal, kalau reading dia tinggi, maknanya dia hantar 100. Dapatkan detector 100. Maknanya tak ada apa lah. Kertas ni terlampau nipis. Reject. It's too thin. Okay, lepas tu dia hantar. Katakanlah dia punya ngam-ngam eh, dia punya sweet spot adalah dalam 50 sampai ke 60. Maknanya dia hantar 100, dapat kat detector 50. Ha, maknanya okey lah tu. Tapi kalau dia hantar 100, dapat kat sini 20 je. Maknanya kertas ni tebal sangat. It's too thick. Reject juga. Macam dia. Dia macam scanner, sorry. Source. Lepas tu dia punya kertas, bawah ni detector dia. Ha, so, kalau reading dia, katakanlah dia set dalam kilang tu 50 ke 60 is okay. Ha, so kalau dia, dia tembak, dapat dekat sini dia punya meter, oh 80. Maknanya terlampau nipis kertasnya, reject. Kalau lain sekali dia shine, dapat 30. Lama, terlampau 30 sikit sangat, maknanya kertas ni terlampau tebal, reject. Sebab tu, awak tahu kan, kertas ni ada dia punya quality dia kan, GSM. Ada 80, ada 100 saya nampak, 70. Siapa tahu apa maksud GSM? Kalau makin tinggi, makin mahal kertas tu. Apa maksud GSM? GSM, GCM, CSM tu lah. GSM tu. Siapa tahu apa itu GSM? Kalau kat kertas AA lah. Apa yang boleh tiba yes ni? Digital. Apa benda digital mobile network random ni? Yes, good Ain. Gram per square meter. Dia punya density. Gram per square meter. Maknanya kalau 80 GSM, maknanya kalau dia punya luas ya, 80 square meter, eh sorry, 1 square meter, kalau kita timbang dapat 80 gram. Kalau 100 maknanya 1 square meter timbang dapat 100 gram. Maknanya lagi tinggi, lagi lagi tebal lah kertas tu kiranya. Lepas tu kalau yang GSM rendah, it's very cheap. Sebab dia pakai kurang kurang kertas, kurang kayu balak, murah. Eh, okay, itu strontium. Nak check ketebalan kertas. Okay, alright. Sodium, okey, ini sahabat baik kepada Syabas dan juga Jabatan Bekalan Air. Kenapa? Nak check pipe bocor. Okey, sodium 24 ni, okey, half-life 15 hours. Ini penting juga. Kenapa 15 jam penting? Yang saya terangkanlah. It's used to detect leakage of underground pipes. Okey. Lama saya punya ni tak. Cara didetect ni senang je. Kalau tiba-tiba tak ada, tiba-tiba kat rumah lama tak ada air. Oh, kalau Syabas, hello, hello. Abang tak ada air, abang. So, dia akan, apa dia pergi, dia akan navigate. Dia akan budget-budget. Maksudnya contohnya awak duduk. Contohnya awak duduk kat sekolah kan, kat Gombak. Dia akan check beberapa sos yang menghala ke sekolah kita. Bocor. Lepas tu dia akan pergi kat sos tu, dia akan tembak dengan sodium 24. Sodium tu air-air. Macam air, sodium tu dituang. Tuang kat dalam pipe tu. So, bila tuang dekat dalam pipe air, air tu akan travel lah dengan sodium tu kan. Lepas tu dia akan ambil ni, GM tube, gamma Geiger Müller detector tu, dia akan run through dekat bawah tanah. Run through. So, faham tak logik? Kalau ada bocor, pipe bocor maknanya pipe tu berlubang kan macam ni. Macam ni kan. Ni okey. Ni kalau berlubang, maknanya ada hole kan. So bila run through, reading yang akan dapat
dia akan detect reading 80 lah. Contohnya ada 70 sampai ke lubang tu naik jadi 90. Reading ni menadak, maknanya bila reading menadak maknanya pipe tu dah bocor, pipe besi tu kan. Besi tu dah terbuka. Bila besi terbuka, kita punya detection lagi tinggi lah sebab tak ada besi tu untuk block lagi reading dia. So macam tu je senang. Macam tu je orang check pipe bocor. Bila the leakage can be detected when the tube registers a high reading. Maksudnya macam orang check emas lah, dengar lalu-lalu okey je bunyi, macam reading dalam 50 okey, tak dapat 50 sampai kat tempat yang berlubang tu sebab besi tu dah pecah kan. So air sodium tu dah membuak-buak. Air sodium tu terkeluar-keluar. So dekat situlah kan ada highest reading of sodium. Maknanya kat situ dah bocor. So orang syabas tu kan korek, ambil cangkul, ambil tak apa, ambil bag hole lah. Korek, jumpa bocor. Lepas tu dia tong lah, repair. Tenang je. Tak payah, kalau tak pakai tu awak kena koyak, awak kena gali semua pipe, semua tanah ni sepanjang-panjang pipe tu awak kena check. Dia read pressure ke? Bukan dia read pressure, dia read reading of the radioactivity. Yang GM tube ni kan. Dia macam meter. Macam meter apa, meter kereta tu kan, meter. Kalau rendah, okey maknanya tak ada apalah. Sampai kan naik tinggi-tinggi. Itu. Maknanya adalah kebocoran. Okey, tu sodium 24. Okey, next one, polonium 2110. Okey, ni panjang sikit. Dia punya half-life adalah 140. Okey. Kejap eh. Sebelum tu, apa bagusnya half-life dia 15 jam ni penting sebab kita tak nak terlampau banyak, terlampau lama ada, kita tak nak terlampau lama ada foreign element, ada benda asing dalam air sebab kita minum air ni, minum, kita buat mandi sebagainya. So kalau half-life panjang sangat, katakanlah 10 hari, bahaya lah, it's dangerous. So 15 jam ni okay, 15 hours ni it's just nice. Dia bagi tempoh masa yang cukup-cukup untuk orang syabas tu untuk buat kerja dalam dalam separuh hari kan, half days. Cukup lah. Tak boleh terlalu pendek. Kalau 10 minit, mana cepat 10 minit, it's too short. Tak sempat nak buat kerja, dah hilang lah. So, sia-sia. So, awak kena ambil some kind of element yang dia punya half-life tu just nice. Macam cukup masa untuk dia buat kerja tapi tak sampai kalut sangat, tak sampai larut sangat. So 15 jam ni kira okey lah, dalam setengah hari kan. Okay, polonium. Oh, sebab itulah Syabas akan tutup air waktu nak repair. Yes, mesti dah tutup air. Kalau dia buka macam nak repair, air terkeluar. Okay, polonium 210. Okay, half-life ni adalah 140 hari. Pakai untuk apa? Untuk detect, betul ni, dia untuk neutralize static charge. Static charge dalam baju, dekat baju ataupun photographic plate. Ya. Yeah. Ini untuk discharge awak punya. Ini berguna kalau awak masuk dekat tempat yang, kalau orang masuk kat power plant, orang masuk dekat tempat-tempat apa, energy dan generator, sebab awak tak boleh badan awak banyak charge, nanti kalau awak bergeser meletup. Kalau awak masuk dalam I think petroleum power plant pun kan, kalau awak nak kerja kat pelantar minyak ke, kerja sebagai even in gas station, kalau masa awak nak isi minyak tu kan. Sebab tu awak tak boleh main handphone sebab it will produce static charge. Tak boleh, kereta tak boleh start, kena matikan. Oh, okay. Ha. Memang cakap dekat dulu Syah ada buat promosi kempen di mana dekat tempat pam minyak tu dia ada tampal, I think lah, dia sticker of polonium 210 I think.
sticker of fallen tutan ni, awak ambil tangan awak, awak tepek kat situ. Bila tepek, all the charge ni akan pergi ke polonium tu. So, awak dah ada free charge, awak neutral. So, tak adalah, tak ada berlakulah elektrostatik. Tak adalah awak, tak adalah bahayalah kalau awak pergi stesen minyak nak pump minyak, kalau awak, especially kalau awak kerja dekat pelantar minyak. If you were engineer ke petroleum engineer ke apa benda kan. Okay, itu untuk polonium 210. Next one, cobalt 60. Okay, tadi ingatkan cobalt 60 ni banyak function. Cobalt 60 tadi kita pakai dekat medicine. Interesting kan, interesting. Ni cobalt 60 pakai untuk treat cancer. Selain itu, selain cancer, okay, banyak function ni. Cobalt 60 juga kita guna untuk guna untuk nak check welding dekat steel dengan pipeline. Okay, kenapa pentingnya? Ingat, kalau steel ni bahaya, kalau ada crack je, bayangkanlah, for example, dekat KLCC, dia punya welding tu ada crack. Awak punya understand-nya, okay, crack, alah, sikit je pun crack, macam crack besar ni. Sikit je ni, apalah sangat crack besar ni. KLCC kan besar gedabak, bukan efek pun lah. Memang. Tapi imagine awak mula crack besar ni. Lagi 2 bulan besar. Besar. So over a long period of time, the crack will get bigger and bigger and bigger. In fact, I know kalau siapa suka tengok cerita ni, air crash investigation, ada one of the kapal terbang tu crash sebab ada berlaku a very small crack besar ni. Literally tak sampai 1 inci pun. This small crack sebab dia punya engineer tak go through very dekat sikitlah, sikit tak besar. So bila dah dalam berapa ribu kali, berapa ratus kali flight tu pakai, besar sampai this critical cracking ni crash. So mati semua orang dalam tu just because bukan memang selalu macam tu ke dalam movie. Bukan engine. It's not the engine. Dia punya sayap tu. I think dia punya wings tu yang berlalu tepi tu kan. Dekat dia punya tu. Ada small crack. Tapi sebab dia selalu sangat ignore. Dia jadi. Sebab ingat bila awak pergi atas tu. Ada banyak difference in pressure. Perbezaan tekanan tu sangat banyak. Sebab pergi atas. Dalam tu pula tinggi. So it's very tekanan sangat tinggi. So kita kena pakai cobalt 60 ni untuk check kebocoran, untuk check cracking dalam steel dan juga pipeline. Sama juga dalam pipe, kalau pipe tu crack dia, kita kena tembak dengan cobalt 60. So apa macam ni function dia, kita akan nampak bubble dekat dalam film tu. Bila kita tengok, kita shoot a film, tembak, ambil gambar lah, snap, dia akan keluar crack ataupun bubble. Yang pada mata kasar memang tak nampak apa, tapi if you use cobalt 60 pakai photographic plate, ni macam kamera je. Ni kita tembak the source dengan cobalt 60, lepas tu kita check, dia akan keluar a shine of bubble ataupun crack. Okay. Next one, nanti saya ada gambar ni saya tunjuk. Kita habiskan ni dulu eh. Okay, next is Americium 2.1. Okay, berapa lah dia punya half-life? 460 tahun. Lama tu. Okay. Americium 460. Kita pakai untuk apa? Surprisingly, kita pakai Americium 460 ni untuk guna sebagai smoke alarm. Kat sekolah ada ke smoke alarm? Tak ada. Kat sini pun tak ada. Rasanya ni orang tu ada. Okay, I have it. Tapi tak tunjuk pula kat atas tu. Soalnya dekat office-office banyak kan. So, smoke alarm ni function dia kalau detect, kalau tengok movie lah, movie orang selalu ambil. Macam pokok kan. Pokok dia letak kat atas bumbung tu. Dekat atas smoke detector tu. Untuk ignite the
alarm supaya keluarlah air sebagainya kan. Pernah tengok kan kat cerita movie kan? Lamanya tak tahu apa. 460 years kita pakai untuk detect smoke. Pakailah smoke lah. Nanti dekat dekat tutorial dia, dia punya diagram. Nanti kita boleh tengok. Sekejap eh. Haa ni lah. Haa ini pakai smoke alarm tu. Apa function dia? Okay nampak? Circuit ni putus sebab ada gap kat sini. Ada air gaps. Haa so kita pakai apa tadi? Kita pakai americium 241 tu. Ah, apa simbol saya rasa AM kot. Kita pakai americium 241 ni kat sini, kat sini. Okay, ini awak tak belajar lagi. Not gate ni dekat electronics chapter 4. Kita tak belajar lagi, tak apa, tak apa. So, basically function dia, there will be a gap in the middle kat sini eh. So, circuit ni putus. So, takkan trigger lah alarm tu. Lepak lah, tak ada bunyi ring-ring ataupun tak ada keluar air tu. Tapi bila ada dia detect smoke, the ammunition 241 ni dia akan tembak, dia akan keluarkan alpha. Ingat half-life, half-life lama lagi mahal ke? No, not really. Dia bukan half-life panjang ke pendek ke, tak kisah pun, tak peduli. Yang penting dia punya kegunaan dia dan juga dia punya abundance. Macam emas lah, emas tak banyak sebab tu mahal. Kan, tak kisah. So kalau awak tanya saya mahal ke emersium ni, tak, tak semestinya. Awak jangan ingat half-life lama ni lagi mahal. Tak, tak, tak ada kaitan kan. Sebab half-life ni tak menentukan harga. Yang menentukan harga tu dia punya function, dia punya abundance. Kalau lagi rare lagi lah mahal. So apa jadi bila emersium ni kena smoke, dia akan keluarkan alpha. Ingat alpha ni ada charge kan, dia ada dua proton. So bila dia charge, dia akan bertindak sebagai wire. Dia akan bertindak sebagai connecting wires. Dia buat lawak game pula dia ni. Main Half-Life tu. So dia akan bertindak sebagai wire alpha tu. So the circuit will be complete. Lepas tu kring, kring, kring. Nampak tak? Itu function of americium. And apa function sampai lama sangat dia punya half-life ni 460 tahun? Sebab baguslah untuk orang bangunan tu. Supaya tak payahlah every time nak kena pasang benda yang baru. Okay. Yang ketiga, okay, agriculture. Phosphorus 32. Okay, kita pakai Phosphorus 32 pakai untuk apa? Untuk detect effectiveness of baja, fertilizer. Okay, macam mana? Okay, baca sikit lah. The plants are water with a solution containing Phosphorus 32. Leaf is plucked and tested for radioactivity every days of the week. If the activity recorded increases, then the plant has absorbed phosphorus. Maksud macam ni. Kalau kita nak tahu baja yang kita pakai tu bagus ke tak, kita siram pokok tu dengan air phosphorus. Ingat, kalau baja tu bagus, dia boleh bawa all the nutrient of the baja tu naik ke atas sampai ke daun kan. Tentu. So kalau dia detect, kalau dia siram dengan air phosphorus, lepas tu dia nampak makin lama makin tinggi activity of the phosphorus. Maksudnya dia detect mula dekat daun tu dia punya amount dia ada 20. Okay. Next week 40. Oh naik. Next week 60. 100. 200. 300. Maksudnya makin naik. Maksudnya tumbuhan tu dia react very good with the baja. Sebab dia boleh bawa all the nutrient from the baja yang tengah pakai tu naik ke sampai ke daun. Kalau dia pakai 10, 20, lepas tu maintain je 20, maknanya baja tu tak bagus lah. Maknanya baja tu efektif untuk pertama kali je. Lepas dia dah absorb sekali, dia tak absorb dah. So baja tu kena buang. It's not a very good fertilizer. Itu function phosphorus
32. Okay, again, cobalt 60 lagi kau ni banyak betul function. So cobalt 60 ni kita guna untuk pengawet, food preservative. Contohnya macam grain apa, bijiran, macam cereal kan, gandum, lepas tu dried beans macam kacang hijau, yang nak buat bubur tu kan. Kalau pasal kalau kadang-kadang biar kat kedai ada macam, pasal tak mak awak bila nak masak apa-apa pakai tepung kena ayak. Kalau tak ayak akan keluar macam, nampak tak macam apa? Panggil ulat tepung eh. Kutu tepung eh. Pernah nampak tak? Bila mak awak ayak tepung, awak tak pernah pergi dapur dengan mak ni. Bila mak awak ayak tepung, akan nampak macam ada serangga kali hitam geli-geli tu kan. Lepas tu pentingnya untuk ayak tepung. Buka sekejap. Kutu tepung kot. Ni. Oh my god. Dekat nasi pun ada. This thing. Masak nasi. Exactly. Kadang-kadang bila masak nasi pun kadang-kadang benda ni keluar. Betul tak? Yelah kat beras, kat tepung, apa benda lah. So this thing, bayangkan awak. Bayangkan kalau awak termasuk mulut, sedap, makan kutu. Maggi ada dekat. Wow, kau makan Maggi benda. Extra protein, yeah. So it's not good. It's disgusting, it's not healthy, it's dirty. So kita kena pakai cobalt 60. Ada tulis dalam paket. Ui, kalau kotak kau betul. So radiation daripada cobalt 60 ni akan bunuh the kutu tu, kutu tu lah. Bukan hanya pakai dekat beras dan juga tepung. Dekat ladang tu pun boleh. Maknanya kita pergi ladang, ladang tepung tu, ladang gandum. Kita pergi, kita expose dengan cobalt 60. Dia akan bunuh lah on the spot. Okay, selain itu, ni apa mungkin bioteknologi. Kita boleh ambil cobalt 60 ni, kita sumbat dalam. Okay, ni macam tak tahu lah cakap. Kita sumbat dalam sperm of the male. Okay, macam ni cerita sekejap. So apa nama orang kerja ni? Vet, doktor haiwan eh? Bukan. Zoologis kot, tak tahulah apa nama kerja ni. Zoologi ke doktor haiwan. Dia akan ambil cobalt 60 ni, dia cucuk dalam sperm lelaki tu. So caranya dia akan ambil, dia akan ambil all the kumbang jantan ni. Jantan ni dia akan sumbat dengan cobalt 60 dekat dia punya ni lah. Tempat dia tu kan. Apa akan jadi? Yang jantan tu takkan mati. The male bug, nah baca kat sini. Kumbang lelaki takkan mati, tapi bila dia breeding dengan yang betina, apa akan jadi? Anak-anak ataupun telur-telur kumbang tu semua akan infected dengan satu penyakit lah, ada disease. So apa jadi? Telur-telur tu akan mati. All the eggs will be dead. Ni cara yang bijak lah. So doktor akan ambil cobalt 60 ni, dia sumbat dalam lelaki tu punya tempat tu. So bila dia breeding, dia mengawal dengan betina, dulu okay, tapi anak dia, all the eggs tu akan infected dengan disease. So mati semuanya. Ni panggil antara pest control lah. Pest control. Biologi, belajar dekat sains kan. Predator. Kalau orang tahu dekat Gombak pun ada pakai cara ni. Dekat apa? Siapa tahu? Dekat Gombak pun ada pakai kaedah ni. Tapi dekat binatang apa? Kita pakai juga ni tau, surprisingly. Apa macam geli kan, geli dan kejam lah.
Tapi yeah, that's the way nak buat macam mana. Yes, exactly. Nyamuk. So, betul. Nyamuk. Nyamuk denggi. Ha, Dr. Machine Nasyad, jangan awak jangan main-main dengan machine ni. So, Dr. Machine ni dia ambil nyamuk jantan ni. Tahu lah cara-cara dia dia collect ataupun dia buat eclair apa. Dia dia ambil-ambil-ambil. Lepas tu dia sumbat. Lepas tu dia sumbat semua jantan ni punya nyamuk dengan kubat 60. And dia okay. Nyamuk tu okey je. Oh, dia dah wah, kena injek lah. Buat bodoh. Okey, tebang. Oh, nampak awet eh. Wih, ada awet lah. Dia mengawan. Dia mengawan-mengawan. Pergi mating. And jantan yang betina okey. Tapi all the eggs tu akan infected. So, matilah semua nyamuk tu. So, tak adalah nyamuk, nyamuk denggi lagi. Sebab Gombak kan antara tinggi kan kes denggi kan. Sepukulah-pukulah nyamuk tu. Dan ni panggil pest control lah. Cari bijak lah. Sebab kita terus attack dekat dia punya source. Sebab kalau pakai fogging, fogging ni sampai bila kan? Tapi sebenarnya fogging tak lah. Sebab fogging, dia tak berapa efektif pun. Especially kalau fogging. Ingat, fogging ada time dia. Nyamuk aktif time subuh dengan time maghrib. Tapi saya pernah nampak orang fogging pukul 2 petang. Ngipi ya. Petang-petang nyamuk tak keluar. Dia suka dia orang tak suka apa? Melepak. So waktu aktif dia adalah lepas subuh tu dengan time nak maghrib. So yeah. Okay, selain tu ada bagus juga kita pakai Cobalt 60 ni untuk buat genetik. Contohnya durian. Sekarang semua orang gila durian kan? Durian Musang King. So, kita infuse kan Musang King tu. Ingat, kita kacuk kan durian, I don't know, durian kampung contohnya dengan durian Siam. Dapatlah Musang King, kononnya lah. Tapi, kita nak better enhance dia punya superior genetic tu, kita kena cucuk juga dengan Cobalt 60 untuk buang dia punya resistance against disease supaya lagi kuat lah. Ingat semua ni reading je. Sekarang jam ni. Okay. Yang keempat, arkeologi. Okay, ini carbon 14 lah. Awak pernah dengar kan? Carbon dating kan? Dah belajar dekat sejarah kan? Pentarihan carbon. Ya, bahasa Melayu dia. Ya, tengok. Carbon 14, dia punya half-life 5,700 tahun. Gila. Maknanya, katakanlah awak ada pengkurmaan carbon. Boleh, aduh, korang ni hamba-hamba. Ingat, kalau awak ada 2 gram, if you have 2 grams of carbon 14, lagi 5,700 tahun, baru dia reduce kepada 1 gram. Lagi 5,700 tahun, jadi setengah gram. Potong ni. Tuku. Turun. Eh, lamanya. Mesti boleh guna untuk something kan? Yes. Maknanya kita boleh guna ni untuk budget-budget umur of the specimen. Contohnya umur Fir'aun kan? Berapa ratus tahun umur dia? Berapa ribu tahun umur dia? Okay, sebenarnya cara diorang pakai, cara orang buat carbon dating ni dia pakai ratio je. Okay, ada video je. Ada video yang saya tunjuk. Kita baca sikit lah. Ordinary carbon contains a very small proportion of carbon 14 produced when cosmic ray from space collide with nitrogen. Ingat, carbon 14 ni ada sejarah dia. Masa zaman-zaman Big Bang tu. Dia terhasil daripada collision dengan carbon nitrogen 14. Okay. Question 1. Kenapa carbon 14? Kenapa kita tak pakai money? Nampak? Tengok bawah ni. Uranium 238. 5 juta tahun. 500 juta tahun. 5,000 million years. Kenapa tak pakai ni je?
Carbon 14 ni baru 5,700. Sikit je. Maknanya, apa maksud dia? Maknanya benda yang dah lebih 5,700 tak boleh pakai lah. Okay, my question. Why carbon? Kenapa tak pakai uranium? Tengok. Half-life uranium ni adalah 5,000 juta tahun. Lama tu. Ini boleh, kita boleh go back in time zaman-zaman Big Bang. Okay. Saya jawab. Krik je ni. Awak pula cakap. Saya cakap sakit suka. Why do we use carbon instead of uranium ni contohnya? Uranium lama tu. Okay, saya jawab. Luang tak ada ni. Ramai ni. Alhamdulillah, Afah, Malin Nabilah, Malin. Okay, cuba jawab. Kenapa kita pakai carbon untuk nak check umur Fir'aun contohnya? Kenapa tak pakai uranium? Lagi lama dia punya half-life. Tak ada idea nak jawab apa. Come on, kebatlah sikit. Ah, bagus, tongs. Eh, ni mesti kaki RM9. Murah, no. Yes, si tongs ni betul. Sebab carbon ada dalam semua benda organik. Ini pun betul juga, tapi bukan organik je. Semua benda je. Almost everything, eh. Everything in this world ada carbon. So, kita boleh ambil korek carbon tu, kita boleh tahu umur dia. Sebab dia universal. Uranium ni mana ada? Adakah uranium dalam badan Firaun? Mana ada? Kalau tak ada dalam, orang buat bom. But carbon is very common, it's very abundant, it's very general and it's very universal. So, kita boleh standardize. Oh, carbon ada kan? Oh, ada carbon ni. Ada carbon lah. Oh, apa kata pakai carbon lah senang. Semua ada carbon. Kita boleh pakai itu untuk bandingkan stuff. So we can predict pH. Okay. Tengok video sikit. Macam mana orang pakai sebenarnya? Okay. Kita compare. Dia pakai adalah dengan dia compare carbon 12 dengan 14. Okay. Harap-harap tak lagging lah. Hey there, and welcome to Brain Stuff. I'm Josh Clark, and this is the Brain Stuff where I explain to you how carbon 14 dating works. Carbon 14 dating, which we also just call carbon dating, is a form of radiometric dating. And all it is measuring the decay of a certain type of atom found in a once living organism to determine when it was last alive. And all of this starts in the upper atmosphere of Earth, where it's constantly bombarded by cosmic rays. And one of the things these cosmic rays do is knock neutrons off of some atoms and protons off of others. And before you know it, the nice, stable family man, nitrogen 14. Tengok. Nice sejarah dia datang daripada nitrogen 14. N14. Maksudnya jadi carbon 14. Okay, eh, video okay ke tak ni? Lagging ke tak lagging? Kalau tak lagging, angkat tangan. Kalau okey angkat tangan. 14 atom is all wrapped up and gone crazy and becomes what's known as a carbon 14 atom, which is radioactive. Now, carbon 14 atoms aren't the only ones in the upper atmosphere. There's also carbon 12 atoms. Carbon 12 atoms are in much more abundance and they're pretty stable. Carbon 14 atoms are, again, radioactive and unstable, but they're formed at a reliable, steady rate. So at any point in time, we have a pretty good idea of the ratio of carbon 12 atoms to carbon 14 atoms. Got that? It's important. Now, carbon dioxide is essential to life here on Earth. Plants breathe it in, animals eat the plants, we eat the animals and the plants. And these carbon molecules, carbon 14 and 12, that make up the carbon dioxide, get in everything. What's neat is that the ratio of carbon 12 to carbon 14 found in all these living things here on Earth is pretty much the same as what's in the atmosphere, which means it's predictable. And some very, very smart scientists have figured out
that carbon-14 actually decays at a predictable rate, right? Carbon-14, like all radioactive particles, has what's called a half-life. Now, the half-life is the amount of time it takes for the number of radioactive particles in a sample to decrease by half. Carbon-14 has a half-life of 5,730 years. That means that after 5,730 years, the amount of carbon-14 atoms in a, say, plant that you found fossilized will be half of what it was the last time that plant took, well, a breath of life. After 11,460 years, which is two half-lives, there'll be a quarter the amount of carbon-14 that was originally present. And then after 17,190 years, you'll have just an eighth of the number of carbon-14, and so on, until there's none left. And this is actually one of the limitations of carbon-14 dating, that eventually you're going to go far enough back in time that all of the carbon-14 atoms have decayed. And you don't know whether this took place a day before or 100,000 years before, which means the time limit that you can date things using carbon-14 is roughly 50,000 years. But as long as you are trying to date something that lived on Earth within the last 50,000 years, you can figure out roughly when it was last alive. And the way that you do that is by measuring the rate of decay of carbon-14 atoms compared to the slow and steady carbon-12 atoms that are also present in there. Presto, change-o, you've got some carbon-14 dating, and all of a sudden you say, oh my god, this wooden axe handle is 12,000 years old. Pretty sweet stuff. And this whole thing gets even more interesting when you realize that future archaeologists are going to have a lot of trouble using carbon-14 dating thanks to us, humans of the present time. Our industrial activities have been pumping CO2 into the atmosphere and really messing with the ratio of carbon-12 to carbon-14. And even more astounding, all of the nuclear bombs that we set off in the mid-20th century. Okay, ada cakap ada sekat ni. Start eh video dia. One frame per second memang betul. Tak faham. Okay. Saya tengok nak. Kesimpulannya macam cakap tadi. Bermula, ingat tak? Dulu bumi tak ada sekarang. Back then, the earth was ada masa dia very hot. Merah kalau bumi ni. Kau tengok di luar, very hot. Padat dengan carbon. Tak ada oksigen pun. More on carbon dengan nitrogen eh. Bumi zaman dulu. Packed with carbon kan, yang masa dia panas dulu. Berjuta-juta tahun lepas. Lama masa mula tu, lepas Big Bang. Lepas Big Bang. Oh, yeah. Tapi not carbon no oxygen but then the rest do nitrogen. Dia bleach dengan carbon dioxide. Macam mana dia orang tahu bumi macam tu? Oh. Okay, it's out. Awak nak tahu lebih banyak, awak kena belajarnya geologi lah ataupun geofisika. Dia adalah cara ni, dia boleh predict macam mana bumi back then, fizik sikit. Dia boleh go back in time, dia boleh predict macam mana dulu berapa ada berapa peratus carbon dioxide, berapa peratus oksigen back then. So back then, the earth was packed with carbon dioxide dan juga nitrogen. Dapat tadi kan nitrogen 14 and 14. Tapi lama-lama bila dah ada change in temperature and pressure, dia jadi carbon 14. Selain itu, kita ada juga carbon 12. Lepas tu, ada seorang ahli fizik ni dia pasal, oh, decay of carbon 14 dengan carbon 12 adalah constant. Macam ni kan, ingat. While the plant or animal is alive, the proportion of carbon 14 to ordinary carbon 12 in the tissue stays constant. Constant eh, masa kita hidup. Tapi, bila kita mati, dia punya decay pun sama. Maknanya setiap, maknanya bayangkan umur kita, katakan kita dah mati kan. Bila kita mati, sebenarnya kita meninggal dengan ada 100 carbon. Maknanya
lagi 5,700 tahun kita punya dalam kita kena tanam dalam dalam tanah tu, it's gonna be 50. Lagi half life turun lagi, turun lagi. So from that kind of decay, ahli archaeologist dia boleh budget. Maknanya dia go reverse. Contohnya katakanlah mami tu dia detect dia punya carbon ada 25 gram lah, 25 gram carbon. Patah balik belakang jadi 50. Patah balik belakang jadi 100. Kan? Ingat 25, darab 2, 50. Darab 2 jadi 100. So ada 2 kali half life. So kalau 2 kali half life, maknanya 2 darab 5,700. Maknanya umur mami tu, umur Firaun tu adalah 11, apa ni? Darab 2 apa? 11,400. Nah, itu kalau 2 kali. Kalau 2.5 darab lah. Maknanya 2.5 darab 5,700. Kalau 1.5 darab lah dengan ni. Maknanya they go backwards. Sebab so, bila kita mati, bila kita hidup, kita punya carbon maintain sama. Tapi bila kita mati, carbon kita turun. Turun. So, ahli arkeologi dia boleh pakai. Sebab kita tahu rate of decay, half-life. Sama je. Iaitu 5,700 tahun. Maknanya, every time you decay, cantik je turun. So, kita kerja ke belakang lah. Kita work backwards. Tapi dia punya hard limit dia lah 50,000 tahun kan macam tadi. 50,000 tahun je. Lepas tu tak boleh agak dengan betul tepat dah. So carbon dating ni dia punya limitation dia adalah 50,000 tahun je. Tak boleh too long. Awak tak tahu banyak lah sahabat. Ada sini minat ke nak jadi arkeologi? Nak pergi korek-korek. Siapa suka tengok cerita apa? Indiana Jones ke? Oh, Indiana Jones best ke? Yeah, berapa bela? Yeah, nak jadi. Also, if you become if you want to become an archaeologist, awak akan belajar lah benda ni. In fact, masa study awak akan buat. Oh, tengok movie, okay. Awak akan buat pasal carbon dating. So, tak payah tahu banyak lah. Basically, dia pakai ratio of carbon 14 dan carbon 12. Tahu tu je. Tak payah tahu banyak sangat lah sebab untuk fizik SPM ni tak go very deep. Okay, B. Uranium 238. Ingat? Gila. 5,000 juta tahun. Berapa kosong tu? 6. 9. Ada 9 kosong. Maknanya 5 giga tahun. 5,000 juta tahun. Panjang tu. Fungsi apa? Ha, kita boleh pakai untuk measure geological time. Ha, inilah kita boleh pakai untuk sebagai kalau orang jadi geologi ke ahli geofizik ke, kita boleh tahu berapa umur batu, berapa umur fosil, berapa umur anything lah yang dah lama, yang dah berjuta-juta tahun. Yang dah million years back. So, okay, siapa tahu berapa umur bumi sekarang ni? Siapa sini tahu berapa umur? What is the age? What is the age of Earth? Okay. Lawaknya more than 10 ni. 1 bilion, oh tak sangat. Over sangat Anaki. Banyak over sangat. Anaki suka over. 4.5 bilion, oh. Ayut. Ayut. Ada kot sampai bilion ada. Kalau dinosaur 65 million years. Dinosaur 65 juta tahun dulu. Lama kan gila. Betul kot. Okey lah. Sampai. 4.543 billion years lah. So, tu dah umur. Okay, wow, tua tu. Betul lah, kata ni akhir zaman, bumi makin tua. So, kita perlukan a very long half-life untuk study umur-umur benda ni. So, kita pakai uranium 238. Okay, tak apa dah. Lepas tu, negative effect.
macam banyak salah. Okay, berapa teruk orang tu kena radiation? Ada faktornya, ada empat. Pertama, type of radiation. Alpha ke, beta ke, gamma ke. Ingat, alpha bahaya sebab dia ionizing. Gamma pun bahaya juga sebab kadang-kadang dia kuat dia punya kuasa penembusan dia bertembus. Okay, B, dosage dengan exposure time. Okay, katakanlah awak cucuk uranium banyak sangat, you will die lah obviously. Tapi kalau sikit-sikit tak apa. Okay, yang ketiga, insertion lah. Sama ada orally, pakai masuk ubat, mulut, minum. Ataupun injection, ataupun inhale. Ataupun, macam lagi lah, by operation. Yang keempat, different parts of body. Okay, kalau kena otak, lain effect ni kalau kena kaki. Katakan awak kena exposure dekat kaki, dekat kuku kaki. Kuku kaki dengan otak. Obviously, lagi dekat otak lagi bahaya sebab kalau kaki, paling tu potong lah. Potong kaki awak masih hidup. Potong otak, inalilah kan. Okay. Efek dia ada dua jenis. Efek of radiation ni, soma. Oh, siapa pernah dengar lagu The Strokes, ada tajuk dia? Soma. Sedap, cuba dengar eh. The Strokes, soma. Okay. First, somatic effect. Ini yang kita boleh nampak by physical effect. Antaranya banyak radiation, kulit awak terbakar, penat, muntah-muntah, hair loss, leukemia, cancer, cataract, vomiting, kalau lelaki boleh ada kemandulan, organ failure dan juga death. Okay, organ failure saja. Speaking of organ failure, awak pernah tak dengar? Okay, random. Pernah tak dengar ada perempuan gotik ni? Oh. Okay, sebelum tu jangan lupa password. Password of the day jangan lupa hari ni ada assignment kena tangan. Password hari ni adalah Floyd. Password of the day. Mestilah ada. Password of the day adalah Floyd. Okay, siapa? Okay, saya tunjuk awak ni. Ada seorang minah gotik ni kan. Kalau awak layan, perempuan gotik ni namanya Shirley. Perempuan ni dulu, dia elok je. Dia sihat je, dia punya tubuh badan. Tapi dia ada satu penyakit ni. Ni dia before. Tengok masa dia kecil. Okay je, sihat je. Macam muka normal. Tapi bila dia makin tua, dia perasan dia punya organ dan juga kulit makin mengeras. Dia ada some, tak tahu lah penyakit apa. Something happen with the body. Dan lama-lama dia punya bayangkan kulit yang lembut ni. Okay, lembut sangat. Lembut ni jadi keras. Macam kertas. Very, very rapuh. Jadi harden. Sebab jadi macam mengering lah. Bukan hanya kulit. Organ dia, dia punya jantung, paru-paru, buah pinggang semua. Mereka jantung, apa nak tengok kan orang operasi jantung. Macam orang TikTok lah jantung. Jantung yang punya boleh awak boleh squish tu, paru-paru kan. Jadi keras, macam dia keras macam rapuh macam mana cakap. Macam roti keras kan, roti yang bila awak hancurkan dia crumble. Brittle, rapuh. Contoh macam apa yang cakap? Macam butter murah tu kan? Mati. Menarik hari ni. Tapi sekarang dia buat duit dengan jadi ni lah. Jadi minah gotik. Ni dia. Kaki dia dah hancur lah. Dia kena pakai kursi roda. Tapi kesian lah. Dia punya kulit semua kalau awak tengok. Cuba awak google pasal dia. Dia punya kulit keras lah. Lepas tu dia punya organ dalam pun dia rasa macam nafsa dia punya ni esophagus pun dah keras, so dia nak telan makanan sah sebab dia punya apa nak cakap proses apa ni proses tu peristalsis dah tak boleh nak buat dah sebab dia punya tekak ni esophagus ni dah keras. It's getting hidup lagi, yes ya, yeah, masih hidup tapi tak lama lah kot dia tak I guess.
Okay, random. Sebab itulah dia punya organ failure. Okay, itu contoh yang kita nampak lah. Yang kedua, genetic effect. Ini kita okay je, tapi jadi ke anak kita. Apa jadi? Kromosom. Kan? Contohnya anak akan jadi Down syndrome sebab dia punya kromosom tak cukup. 23 ataupun terlebih. Yang kedua, birth defects. Lahir tak ada tangan, mungkin tak cukup jari. Lepas tu C ni, Down syndrome. Turner syndrome, D, premature death, ataupun E ni awak okey, lepas tu anak yang kena kanser. Contohnya awak tahu kan Hiroshima dengan Nagasaki. Kaitan, ni kaitannya. Sebab lepas bom tu, satu, memang matilah semua orang. Tapi apa jadi, mangsa-mangsa yang terselamat daripada Hiroshima dan Nagasaki tu, bom tu pakai ni. Bom Hiroshima tu pakai uranium. Okay. Hiroshima dan Nagasaki tu memang bunuh banyak orang. Tapi bukan tu saja. Apa jadi, lepas tu, orang yang terselamat tu, anak dia tak selamat. Sebab anak dia akan kena radiation. So, anak-anak yang lahir daripada bukanlah mutant yang kau ni dia kan ni macam ni menipu sangat ni macam fake je kan jadi ni masa Iraq ni kan, dulu Iraq dulu pernah lawan dengan Kuwait kan perang, lepas tu ada Iraq-Iran. Ni semua kesan daripada radiation. So bukan maybe awak aku selamat daripada perang daripada bom ni, tapi anak-anak awak akan tak selamat lah sebab awak kena punya radiation effect. Okay, nak habis ni lagi 4 minit. Okay. Okay, lepas tu awak kena buat apa? Okay. Ni okay, bab ni banyak bacalah. Okay. Jangan makan, minum bila awak tengah handle benda-benda radioaktif. Contohnya dekat makmal kimia. Lepas tu pergi makan. Lepas tu termasuk dalam makanan, jadilah zombie sebagainya. Lepas tu pakai glove. Tiga ni pakai eyeglasses. Spek. Okay, yeah, nothing much. Pakai lab coat. Lepas tu jauhkan dengan orang. Jangan buat bom atom dekat lab fizik sah. Pukul tu pun sama. Yeah. Oh, yang popular. Oh, kenal tak? Okay, lepas tu cara kita nak manage. Okay, dah ada bahan buangan ni, kita nak buat apa? Nak buang je ke? Tak boleh. Awak kena ada langkah-langkahnya. Okay. Dia bergantung pada waste. Ada low level, medium dan juga high. Okay, kalau low level, buat daripada mana? Daripada hospital, daripada lab, industri. Contohnya apa? Kertas-kertas dekat lab, kain-kain, glove, biohazard lah. Ni kat hospital banyak, tahu kan hospital? Yang tu sampah dia color kuning tu. Macam nak buang, awak kena tanam. Nak tutup dengan bekas, tanam. Kalau medium, sama juga lah dekat power nuclear, contohnya peresin, selagi macam cecair kotoran lah dan juga reaktor. Half-life dia panjang. Macam mana sama juga awak kena tanam. Awak tutup dengan, awak kena pakai konkrit simen tu. Sebab ingat simen tebal. So alpha, beta, gamma semua tak boleh tembus. Tutup. So tak sebar lah. Yang ketiga, awak boleh ni over sikit lah, awak kena selamkan dalam air yang dalam gila. Lepas tu awak kena tutup. Ni betul. Okay, tak percaya tengok kan, saya google sekejap.
Ni contohnya. Ni tanam, awak kena tanam dalam ni, berapa ni? 1 kilometer. Apa dot merah? Dot merah ni saya punya pointer, senang nak tunjuk. So 1 kilometer daripada tanah, awak tanam. Ni memang betul memang. We don't have it lah, tapi saya tahu dekat France ada, dekat UK ada, dekat Jepun pun ada. So bahan-bahan dia apa? Ni pun tengok ni. Ni banyak ni. Ini 1 kilometer bawah tanah, tutup dengan konkrit. Kalau yang over tu kita kena sejukkan dulu. Kita kena sejukkan dia dalam air, dalam swimming pool, lepas tu kita tanam dia. Macam ni. Kita boleh turun. Yes, awak boleh turun tapi kena pakai ni lah. You have to wear a very protective hazmat suit lah. Macam ni. Ini semua ni. Ini semua nuclear waste. Selamat ke selamat? Tu saya cakap, nuclear ni selamat. Cuma awak kena berhati-hati lah. Semua benda ada risiko. Everything in this world ada risk. Kalau elektrik boleh kena short. Kalau pakai hidroelektrik boleh kena banjir kan, kalau terpecah dia punya pangan tu. Semua benda ada risiko. Ya. Yeah. So inilah cara orang nak simpan radioactive waste. Okay. Okay, speaking of ni. Protective suit. Ah, kenal tak pieces ionized? Siapa kenal pieces ionized apa? Okay, kita dah habis ni. Dah habis dah tak apa sangat. Ni gambar popular. Pieces ionized. Mati saya. Siapa tak kenal? Mana tahu tak kenal? Ini merupakan ex-husband kepada Prince Charles kan, iaitu kiranya dia bekas menantu Queen Elizabeth lah. Dia mak kepada Prince William dan juga Prince Diana. Mak kepada siapa? William dengan Harry. Dia mak kepada Prince William dan Prince Harry. Gambar ni saya tunjuk sebab tengok ni. Dia nak lalu dekat ni, landmines ni. Nampak ada gambar terkuat, maknanya bahaya. So dia pakai protective suit. Ni antara ni lah yang awak kena pakai lah kalau nak masuk tempat-tempat yang ada radioaktif. Ni dia tengok ni. Ni anak dia. Kenapa kena letak kat sini? Ni ada kaitan dengan dia. Sebab dia boleh efek dekat awak punya ni lah, organ. Kalau lelaki boleh mandul lah, sebab tu dia pakai macam ni. Kenapa dia lalu kawasan tu saja? Dia nak promote peace lah, nak promote apa? World peace. Adalah, awak boleh go baca dokumentari dia. Tangan tak payah tutup ke. Tangan dia protect, tengok organ yang penting je. Kepala, jantung, hati sebagainya, juga ni lah organ pembiakan. Lain semua kira main lah, tak ada apa sangat. Okay, right. Okay, that's all. The reflect, betul, yes, the reflect balik. Okay, alright, jangan lupa. Okay, so hari ni saya pun dah lama tak ngajar dah, karat sakit tekak. Cakap pun mengepek je. Okay, so kerja awak sekarang adalah buat tutorial ni. Ya, seharian. So kerja awak untuk pukul 11
sampai 12:30 nanti adalah untuk buat tutorial 3 ni. Nanti mungkin kita akan buat video ke apa ke. Kod hari ni adalah ni ya, Floyd. Password of the day, Floyd ya. Okay, cuba buat ni. Soalan satu je. Which statement is true about the use of radioactive substance? Apa jawapan? A, B, C, D. Kita buat 3 soalan lah. Apa jawapan nombor 1? Yes. Pakai apa ni? Kita pakai isotop yang mana? Ha, cuba jawab. Sodium ke? Magnesium ke? Antritium ke? Yes, sodium 24. Ingat. A ni to determine the sex. Saya tak tahulah pakai apa. B ni pakai UV light. Ingat UV light tu EM wave. Ha, bukan radioactive. Dia electromagnetic wave. So B bukan. D ni pakai X-ray pun bukan. D ni adalah electromagnetic daripada C. Okay, nombor 2. Oh, bosan sama jawapan. Okay, nombor 3. Okay. Kenapa pakai xenon 133 untuk study lung? Untuk study paru-paru. Kenapa? Ini bukanlah kebat cuma ni. Yes, bola. Eh, salah sebab kalau long half-life, bahayalah. Gila kalau long half-life. Maknanya benda tu tak keluar-keluar daripada awak. Dia stay je. So, kita pakai half-life yang pendek. C, yang bahaya kan alpha. Alpha ni bahaya. Alpha ni dia punya ionizing power tinggi. Kalau dia stay dekat punya lungs, dia boleh kacau elektron dalam awak punya paru-paru ni. So, awak punya, aku akan jadi ni lah. Ada cancer lah, ada mutation lah. Sebab elektron dalam badan awak diganggu oleh proton dalam alpha. Ingat, alpha ni adalah helium, kan? Okay, D, emits radiation with low ionization power. Oh, ya, macam D macam betul ke? Antara B ni, nanti jawapan ni betul B ya. Ada isotop yang tak ada radiation ke? Tak ada. Isotop semua ada radiation eh. Cuma lama tak lama je. Semua 3 ni jawapan dia I think bola. Sekejap tengok eh. D macam betul juga. I think dia nak the best answer kot sebab dia emit gamma. Gamma memang low ionization power pun. Ni saya check balik. Tapi I think jawapan D betul. I think the best answer lah adalah D. Sebab no side effect ni kita tak tahu. Mungkin ada kot side effect dia muntah-muntah ke, hair loss ke, fatigueness ke. Okay, last one lah. Nombor 4 apa dia? Ya, macam pelik je tak ada side effect. Okay, tu lah. Saya rasa mustahil lah tak ada side effect langsung. I think adalah kot side effect. Muntah-muntah ke apa. I think the best answer is D lah. Sebab kita pakai gamma. So gamma memang pun ada low ionization. Okay, nombor 4 apa jawapan dia? Yes, 4D. Ingat eh, most suitable dekat tracer in human body. So ingat, kita nak dalam badan. So kita nak dia sekejap dia dah lesap, hilang. So kita kena pakai the shortest half-life iaitu 6 jam. Tengok. Tengok soalan pun tak ada banyak apa-apa. Tengok.
Inilah okay, hafal. Ini jawapan dia. Sodium lah. So awak tak payah nak hafal sangat. Oh, ini pakai untuk apa, ini pakai untuk apa. Just that. Just know kenapa secara logiknya. Kenapa kita nak long half-life. Kenapa kita nak short half-life. Pakai common sense lah. Common sense. Kalau dalam badan mestilah nak short. Kalau dalam untuk check umur-umur Firaun mestilah pakai yang long. Okay, alright, itu je lah. Untuk hari ni. Thank you. Okay, sorry. Ni banyak mengawut. Lama tak cakap pun. First class kan? So, nanti pukul petang punya kelas, kita akan sambung dengan lesson 4, which is nuclear energy. Kita akan belajar lah E equals to MC square. Albert Einstein punya formula. We'll learn that afterwards. Okay, jangan lupa sign in awak punya kehadiran. Pukul 11 nanti, tengoklah kalau kelas sains agama nak buat video ke, nak buat online lecture Zoom ke, tengoklah. Kalau tak, kita hanya discuss di ni lah, di Telegram. So pukul 11 ni kita buat ni, semua orang habiskan tutorial 3 ni. Sekejap je ni sebab semua fakta-fakta, tak ada matematik pun. Okay, alright, okay. So I'll see you all later, apa-apa begitu lah. Okay, thank you so much. Terima kasih, okay, selamat makan sarapan dan sebagainya lah. Habiskan remang dan kuih raya. Kiki. Okay, bye-bye.